Perkembangan sesi Dewan Rakyat, kemudahan asas perkampungan orang asli dan peluang kedua pelajar yang gagal akademik antara soalan yang dibangkitkan ketika sesi waktu pertanyaan Menteri MQT. Laporan lanjut kita terus saja bersama dengan Andy Reza Ruhadian di lobi Parlimen. Yeshu, 80% perkampungan asal orang asli di seluruh negara telah mendapat kemudahan jalan raya, manakala bekalan elektrik dan air pula 81%. Peratusan tersebut merupakan satu petanda positif ke arah mencapai sasaran 100% perkampungan orang asli di seluruh negara memiliki prasarana asas yang lengkap menjelang tahun 2023. Pihak kerajaan sentiasa berusaha bagi memertabatkan masyarakat orang asli dan memastikan masyarakat orang asli memberikan sumbangan dan di dalam pembangunan negara. Bagi maksud tersebut, JAKUA memberikan ketiga tumpuan. Yang pertamanya adalah dari segi membangunkan prasarana asas di perkampungan orang asli. Yang keduanya, meningkatkan ekonomi di kalangan mereka. Dan yang ketiganya, memperkasakan tahap pendidikan. Ini usaha kita untuk mempertambahkan. Baik, beliau menjawab pertanyaan Ahli Parlimen Rompin Datuk Seri Hassan Arifin, tambah Datuk Seri Ismail, kerjasama antara Jabatan Kemajuan Orang Asli JAKUA dengan RISDA dan juga FELCRA dalam melaksanakan 158 projek tanaman semula komersial melibatkan lebih 27,000 hektar tanah telah memberi faedah kepada 8,817 orang asli. Dalam pada itu, Dewan turut dimaklumkan 132,631.04 hektar tanah orang asli telah dikenal pasti untuk diwartakan. Daripada jumlah tersebut, 32,779.37 hektar tanah telah diwartakan setelah diluluskan mesyuarat Exco Kerajaan Negeri, manakala 19,870.08 hektar tanah lagi masih menunggu untuk diluluskan. Baik, dalam pada itu, Dewan turut dimaklumkan bahawa peluang kedua telah diberikan secukupnya kepada pelajar yang gagal dalam akademik, terutamanya selepas peperiksaan SPM. Ini termasuklah dengan mengikuti program pensijilan jangka pendek yang ditawarkan oleh Jabatan Tenaga Manusia JTM. Justru Menteri Pendidikan Mazli Khalid telah memainkan peranannya dalam membantu pelajar yang gagal dalam akademik dengan menghubungi pihak JTM. Sekolah mesti memberi menyampaikan maklumat kepada pihak Jabatan Tenaga Rakyat untuk melihat berapa ramai yang, dan kemudian diberi tawaran sama ada mereka mahu atau tidak. Dan ini khususnya bagi pelajar-pelajar yang berada di kawasan-kawasan luar bandar dan juga kawasan-kawasan pinggir bandar. Beliau menjawab pertanyaan Ahli Parlimen Lembah Pantai, tambah Datuk Sri Mazir, pelajar-pelajar juga diberi pilih mana-mana kursus yang ditawarkan di JTM. Pada masa sama, Kementerian Pendidikan Tinggi KPT juga turut terlibat dalam membantu pelajar yang gagal dalam akademik. Baiklah saudara, seperti biasa persidangan Dewan Rakyat berhenti jam 2.30 minit petang nanti dan akan meneruskan semula sesi perbahasan rang undang-undang perbekalan ataupun bajet 2018 peringkat jawatan kuasa. Semua perkembangannya akan kami bawakan dari masa ke masa dalam berita nasional RTM. Teruskan bersama kami. Untuk waktu ini kita bersama dengan Syuhada kembali ke Angkasa Puri.